Mak Wa saya yang masak. Andika ada Mak Wa punya. Hei, Hafsa tak cakap. Diorang dalam bahaya sebab saya. Jadi kita kena selamatkan diorang. Jangan datang. Okey, Andika tak datang. Jom. Kasih, pengawal masih ada. Ha? Jangan bergerak. Berani korang datang sini ya. Tangkap mereka. Sangat bagus. Legenda Puteri Kasih, episod baharu setiap Sabtu di On Demand dan Isnin 9 malam di Astro Ceria.